Kes penyakit tangan, kaki dan mulut HFMD di Terengganu tahun ini menunjukkan peningkatan ketara sebanyak 723.2% berbanding hanya 95 kes dalam tempoh sama tahun lalu. Jawatan Kuasa Dasar Monitori MPC Bank Negara Malaysia BNM memutuskan untuk meningkatkan kadar dolar semalaman atau OPR sebanyak 25 mata asas kepada 2.0%. Atlet negara Syafiq Putih menyumbang emas ke-7 untuk skuad terjun menerusi acara 3 meter papan anjal lelaki dalam Temasya Sukan C ke-31. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.